Okey, Taha, apa cerita ni pasal kau kena santau ni? Siapa yang santau kau? Saya tak kenal. Jadi saya macam, tak apalah, biarlah orang nak buat kita. Tapi saya dah berubat dah. Tapi saya tak balas apa-apa. Semoga saya tahu siapa buat. Jadi awak yang buat saya tu, orang Melaka, orang Pantai Kelibang, itu je saya boleh bagi tahu. Janganlah. Kau kena cepat 15 saat je. Itu je. Kau betul kena santau atau kau betul-betul, saya siap muntah darah dan saya ada saksi. Kau tak kena, kau nak orang, saksi. Nak keluar sabar je kau, baru kau nak buat ni. Ha? Kau tipu. Tak betul, sebab. Tapi saya tak tahu.